Assalamualaikum. Okey. Yang ni hari kedua, bukan hari kedua. Yang tadi kan kita dah sepuluh orang unit hodoh. Hari ni kita nak reaction true horror stories night shift POV. Okay, kita start ya. Okay. Satu, dua. Nak pergi cakap? Ya, kerja jaga. Ya, kerja jaga rasa. Orang apa kan? Rasa radio tu bunyi dia. Padang. Start dah. Ni yeah. Mana? Tahu. Mall ke bangunan ke? Rasa macam ke? Mall. Hotel tu? Kenapa tu? Tak aman tak? Awal tunduk. Sambung. Tengok ni. Tak nak tengok lah guys. Tak apa, kau takut apa je. Hei, kenapa je? Dah takut. Peji, aku buk pedih. Yang ni, aku baju ni. Yang biasa lah. Jadi kalau kelik jadi gitu tak? Kelik nanti. Takut lah. Bisa. Fokus, fokus. Kejut lah nampak takut. Mana duduk ustaz lagi takut. Udah panggut lah budak. Kat ni, bangun lah Pak Mer. Pak Mer tu ni. Orang Malaysia. Malaysia. Tak orang Cina. Tengok dia cakap Melayu ni. Tahu apa pun duduk dengar. Kat ada? Tanya Mer tahu. Tak tunjuk. Kita cuba dia. Tengok lah. Mana tak tanya? Tengok ni. Tahu. Nak pergi mana? Ada atu pun. Nak pergi kat atu lah. Dia kelik ni. Dia kelik mata je. Ya adik tu. Ya adik kan. Nak pusing. Nawak je benarnya. Okay. Atu tu nawak kan? Tak ada. Ataupun dia ulang semula. Okay. Apa yang dia alami. Menurut tak pergi tengok lah. Macam ke rumah ni tak? Eh, Pak Mengang kaya. Pak Mengang eh. So. Apa? Nak kereta mahal-mahal lagi. Audi. Yang dah beya. Kata. Tengok lah cerita yang tengok kereta. Tahu. Tos tak lagi nak sulur. Jangan sulur tu dia tu. Kalau support ni untuk beli Mustang. Mustang. Ini dah kumpul ni. Ini dah kumpul dalam Wahid Investment. Dia beli Mustang. Izu lu mana tu? Kedai Ucik Pak Awi. Molek ada pala. Hujang. Yo bye. Baik, nak balik kan ni. Lari lah. Dia suluh umur ni. Nak dapat benda tu. Ada siapa bawa kereta je ke apa? Ada Hedik je. Yang usul belakang. Dia pusing lagi yang sebenarnya. Ataupun dia buat semula pergi dalam. Hati tengok lah. Cik Mun aku lah. Tadi bukan main. Ni tengok yang ni. Nak buat cerita hati. Bukan. Ya ke apa? Kemal sikai duduk situ. Ni yang embak. Dia gigok digi apa agak. Dua hei, juga. Bunyi benda ni. Kucing. Bunyi. Bawa kursi. Aku tak boleh tengok lagi. Hati tepi sikit. Hati tepi kanan sikit. Tapi kan mesin. Lagi kiri. Sekarang lagi. Allah, tak ada. Bawa. Dia nangis. Asal Asal. Cengok, ada bunyi.
Nakutnya duk tak ni. Nak tengok lah. Kau apa yang ada orang ni? Tai. Ada seorang berani ni. Kau puang tu. Kau puang tu. Mana? Kau puang tu? Duk tu. Dia sekuriti gak tau. Mok gak. Mok gak lelaki, mok gak. Jatak lelakang yang ada lelakang se. Tahu. Ni bukan jalan cerita jahat pandang lelakang. Kejut aku. Hei, baik tak masa kau? Baik, jangan pusing. Bunyum dia tadi. Lepas tu, nak pergi mana? Bunyum dia tadi. Jangan tengok bawah. Tika bawah sahabat Azim. Jangan tengok bayar sendiri. Ada bayangan orang. Tengoklah, masa apa yang tengok aku. Aku dah lari. Tengok lah. Suka lah tengok orang. Dah tengok lah. Tadi nak masuk netizen R. Oh, stop dah. Ah, lo. Jadi ini apa? Tak, penting. Tengok, itu hanya orang. Tengok. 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 Aku tengok. Panjang ni, eh? Bau kecak. Black. Duduk sini, Black. Aku kacik aku. Kenapa ni? Nak balik mula. Nak pergi tempat tadi. Ni tempat dia ni. Perlu dia. Tempat pun agak. Mak orang agak. Tapi... Ni lah dulu tu. Akak comel akak. Tu je. Ya kamera ni benar tak mana benar. Atas dah air. Ke sini. Dah dia. Ni lari. Bawa ikan dia. Komen. Dia pakai kamera aku ataupun handphone. Tu handphone je bang. Gonuk. Dia pakai ke yang ada dua? Dia pakai gonuk eh, gonuk. Dia sayang. Ni, kenapa nak tadi? Teruk ni orang seorang aku. Ih, takut je. Apa lelaki hari ni? Kenapa lah ada bagi lelaki? Masih yang malang tau agak ni. Tahu. Maksudnya macam ada lelaki yang malang. Dia mogak lagi ya? Mogak. Kenapa? Ada apa? Ada kau. Anur. Hello. Siapa kau ni? Siapa kau? Tak lihat lah. Tak bercakap. Ui, seram. Serah. Tak kong kerana. Tak dah apa ni. Jangan gigi pulak. Gigi pulak. Okey. Gigi pulak kali lagi? Oh lah. Dia cari bunyi dia. Eh, pandang tu. Bang, ada bang buka mah. Dia memang grand. Ah, benda tu. Dah kali dah sungguh bagi. Takutnya je. Mak ni seorang lagi lah aku mah. Tengok atas. Dia pegang ni. Pegang tak selaku. Yang lelaki kah? Mana serang dia? Kau jump scare tadi. Jump scare? Jangan tak cerita lain. Ah, ingat mu takut eh tadi. Aku bagus. Memang jahat lah. Kalau baik dah ini. Lepas tu mana tu? Macam Allah. Naik tangga boleh. Itu dulu baru masuk. Eh, buka itu. Beri salam. Beri salam dulu. Astagfirullahaladzim. Beri silam aca. Tangga. Naik tangga, lapu tutup bawah. Lapu tutup atas, duduk tengah-tengah. Oh. Klik. Jangan klik itu, Kak. Boleh klik. Dia adik tu, klik. Gelak. Oh.
Sudah dah lapar. Wih. Apa itu? Dah apa itu dah pom dia. Sabi Nazim. Puh dah bangun gila kau. Ah. Kak berani kak naik tangga ni kak. Tepat tepat tepat. Oh, begitu itu. Kita kecil lah kak. Hey. Oh, kenapa? Oh, buka pintu je. Jangan bunyi. Kenapa? Mall ke? Macam mall je. Kak. Ini mall ke baru lah. Eh. Bapak dah. Bising lah. Apa lah. Pakin liat kan? Apa lah. Oi. Yang menanjang mana yang itu? Eh, tengok jalan. Nak lintas jalan. Eh, yang pernah. Dah kena ada kereta lalu. Tak tengok ada orang. Tak dah. Nakutnya ki. Wah, kelik. Kalau kelik ni maksudnya budi. Oh, ya, dik kelik-kelik tu. Cantik ke muka kak? Astagfirullahalazim. Berdua oh, malapu. Cukup hal apa ya? Nakut masa ni. Kan lapu je kelik-kelik yang kak-kak-kak-kak. Tom. Tak ada ke? Tak ada ke? Tak ada. Mana? Tak lapu je kenapa? Tak fungsi pun. Buka lapu. Senok ke bodoh? Senok lah bulut ni. Kau nak jimat berhenti? Tak. Lapu tu. Lapu rinding tak? Tengok benda. Zoom sikit. Oh. Kenapa? Tak pun benda. Orang tu. Mana? Macam buta. Macam buta lah si. Astagfirullahaladzim. Kecum buka kak, mak. Eh, yang gitu. Bagi salam dulu kak. Fighting. Eh, bagi saja tu. Oh, bodohnya orang. Kawan. Kawan ye lah. Aku hilang. Astagfirullahaladzim. Eh. Ika bodoh. Ika boleh lagi. Ya, tu ya. Ika boleh lari. Kawan ye ke se? Eh, apa ni? Lari. Lari je. Lari. Tak, tadi lari. Kak, tengok-tengok ada orang di bawah. Mabuk lah. Eh, mana kawan ye? Bawah tu lah. Wah. Jauh main kawan. Laju ngak. Hati yang lelaki kita dengan puan itu. Dia main bakar ke tu. Mana kalau bakar dia jom lalu ni? Dia banyak-banyak. Tak. Gila. Lari lah cepat sikit kak. Kak lari ke jalan kak. Astagfirullah. Kau mahu laju. Haduh tu. Kau lapi kak. Tak tunggu kak. Abang tu main bawa jauh. Abang tu nak ayah tau kak. Eh. Kak Ali hilang lelaki tu. Habis. Lelaki dia orang lelaki tu hati. Ha? Haa, apa sebab? Kok siapa ikut ni? Asal kau pergi pakai aku, kau cakap apa-apa? Ah. Dia tu apa? Bodoh ni tu. Dia tipu. Oh. Ah, tahu. Weh, jangan pandang-pandang, Pak. Dah, ada benda. Mendih lah. Abang pandang berlakon, Abang. Macam nawak je. Weh. Dah habis lagi lah. Ambil. Alah, mendih lah. Jadi, Pak. Kali lagi. Habis lah. Hello, guys. Lama tunggu. Okay, habis. Tak cerita tu. Habis, Pak. Habis-habis dah sikit. Alah, tu je lah. Tu je. Takkan. Bye.